Malaysia enjoys huge investments from international countries because these countries believe in the country's stability and the government, said MCA President Datuk Seri Liow, Tiong. He said these countries include Saudi Arabia, India and China. Yang penting kita tahu bahawa kelancaran Belt and Road ini dapat membawa pembangunan ekonomi yang pesat bagi semua negara-negara yang menyertai Belt and Road. Dan MCA mempunyai pertalian yang rapat dengan negara-negara di sekitar negara dalam Belt and Road ini. Bagi kita, we want to deliver result for MCA at a national level as well as the state level. We'll deliver result. Kita tak mau macam kerajaan negeri Pulau Pinang yang dipimpin oleh DAP, oleh Lim Guan Eng, cakap seluruh bikin. He said this after launching the Penang MCA's Belt and Road Centre Embrace on Sunday. Liow criticised opposition for running down the government when the government obtained loan and support from China. The opposition cuba meremehkan, orang kata menyatakan berbagai-bagai negative impact dan cuba menyatakan bahawa will be colonised by China dan sebagainya. Ini dan juga menyatakan bahawa kita jual negara. Ini semua orang kata fakta yang tidak betul. Contohnya apabila negeri Pulau Pinang, Lim Guan Eng kata nak dapat pinjaman daripada negara China. Oh, they say this is very good. They say this one because people have high respect for negeri Pulau Pinang. But when we negara kita Malaysia dapat pinjaman and they try cuba to run us down. You see how double standard they are? He told off the opposition that there was no need to instigate.